Morning. Kita dah sampai dekat Myeondong Street. Okay. Senang je daripada hotel tadi. Kita naik lane 3. Okay, pergi ke Chongmuro. Chongmuro Station. Daripada Chongmuro kita tukar station line number 4. Direct itu Myeondong and keluar exit 6. Dah sampai dah dekat Myeondong Street ni. Okay. Sekarang kita nak cari makan dekat Myeondong. Ah, sejuk. Babi ada? Order macam ni boleh lah. Order. Ada hotel teh. Oh ni. Apa satu? Mana? Sekarang tiba masanya, maksudnya waktu untuk kita makan. So, kita ada tteokbokki. Satu sup untuk kanan. So, tteokbokki ni harganya 4,000 won. So, boleh dapat kat mana-mana kedai. Apa kedai ni sebab kita dah lapar sangat. So, kita try makan kedai ni. Don't worry, tteokbokki tak ada campuran apa-apa. Tteokbokki kuah dia sajalah. So, this is how tteokbokki looks. RM4,000. 4,000 yen. Sorry. So, jom makan. 4,000 won. Sorry, lupa. Oh, mana? Sejuk-sejuk dia. Sedap makan benda panas. Dan dia pedas. So, let's enjoy our tteokbokki. Tteokbokki. Dia sejuk dan sangat lapar. So kita tambah satu cucuk fish cake ni. Okay, yang dalam ni. Lepas tu kita minta Ajumma tu tambah kuah. Sumpah sedap. Sepatutnya harga dia 3,000 won. Tapi Ajumma ni bagi 2,000 won. So kita dapat diskaun 1,000 won. So makan-makan. Hah? Sudahnya, babi.